Mas tengking. Boleh tanda clap. Tak pun kau begini, jual seat, jual seat. Haa, tu Aisyah cakap kalau jual seat yang kedai belakang, kedai Cina. Kedai Cina. Ada? Ada. Oh, dia kan beli. Jom lah, dia Cina. Dia tak semua orang boleh pergi. Beli mercun. Ah, yang tak pergi, yang tak pergi. Mercun merdeka. Okay, yang tak pergi, okay, semua dah buat dah kita. Nak. Mama nak ikut lah. Mama nak ikut, mama nak ikut. Yeah. Oh! Alah. That's not the gentleman. Alah, pangku lah. Kau pangku ada ikram. He comes on driving free, guys. Asyik. Comfy. Ya, buat lah. Ikram. Empat orang kat belakang, okey lah. Aisyah, kau duduk bonnet. Tak apa. Aisyah, kau fikir aku orang kurus. Kenapa apa kalau fikir kurus tiba-tiba? Krik, krik, krik. I know your thing. Alah. I'll break your mind. Are you done? Mana yang ikut? Kau pergi main iPad kau? iPad cip. Sorry, man. Kan hitam. Eh, Aja juga. Oh my god, you asked to record! Yes. Ding. Ding dong. Eh? I don't know. Okay, dah biar. Apa dah? Jom lah, beli. Jom lah. Shut up, fool. Siapa yang pergi? Mine. Stay home. This is not home, this is camp. Eh, sebab aku nak pergi tak? Yeah, yeah, yeah. Okay. Okay, Aisyah seorang bangun. Aisyah seorang. The money. Tak, kau tahu tak kedai tu kat mana? Tahu, kedai kat belakang. If you're lucky, you're still there lah. If you're not lucky, you're not lucky, you give me back every single cent. Okay, ayah bagi RM1,000. Apa sejuta? Tak, kau tak ready tu. Dah ready? Ah, aku turun bawah. Ambil ayah ni kunci gitu. Kenapa nak bawa kereta ayah? Tak, my wallet is in the car. You are so lucky. Lagi tu siapa ni? Is that my son? No, it's not for the last time. Huh? Oh, no time. Drama moment. Dekat meja yang ada telefon. Yasmin bahaya lah. What? Kenapa Yasmin bahaya?